Bila rakyat ada keluh kesah sikit sebanyak, kos sara hidup, maka sebagai sebuah kerajaan, kita mesti ambil peduli dan kita mesti membentangkan apa dia solution, apa dia program intervensi yang boleh kita lakukan yang akan memberi kesan yang positif. Iaitu kita mesti menstabilkan harga. Program ini kita beri tumpuan kepada masyarakat akar umbi di Sabah Sarawak supaya mereka boleh melahirkan ekspresi mereka, message daripada rakyat kepada kerajaan. Dan di samping itu, apa juga kita nak sampaikan sebagai sebuah kerajaan, boleh kita sampaikan kepada rakyat. Dan cara yang berkesan selain daripada bahasa kebangsaan adalah melalui bahasa tempatan. Apatah lagi dengan kepelbagaian kumpulan etnik. Bila ada satu saluran baru, maka kita membuka ruang yang cukup luas kepada orang Sabah dan orang Sarawak. Kita harap bahawa dalam bidang ini dapat melahirkan 10,000 peluang pekerjaan menjelang tahun 2020 dan mensasarkan pendapatan sebanyak 3.04 bilion ringgit. Jalan Telipok, Kulu dan Randagong ini sepanjang 60 kilometer menelan belanja 288 juta peruntukan Kerajaan Persekutuan kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian, khususnya di daerah Tuaran ini. Dan yang membanggakan saya, projek ini mendahului jadual sebanyak 20%. 65% siap ikut jadual 45%. How come the contractor can exceed by 20%? Because we are quite hard on them to make sure that they did well and they've got so fantastic. I've never heard of a project. Terima kasih. Apa yang dilakukan oleh kerajaan negeri memberi tumpuan kepada pelancongan luar bandar ataupun rural tourism adalah merupakan langkah yang amat tepat. Dan kalaulah sebelum ada jalan baru ini, 53,000 pelancong datang tiap-tiap tahun, saya yakin 53,000 ini senang-senang akan jadi 100,000 dan lebih. Ini akan memberi pendapatan yang besar kepada penduduk tempatan di sini. Apatah lagi kalau kita tambah lagi kemudahan.